Lagipun, kaum Cina di Malaysia ini akhirnya akan terpaksa bergantung pada kaum Melayu juga, kan? Siti, seorang pengacara TV yang populer di Malaysia, sering melontarkan kenyataan yang memandang serong terhadap masyarakat Cina Malaysia. Dengan sikap inilah, dia meraih populariti di seluruh negara. Akhirnya, stasiun TV merancang sebuah program istimewa di mana dia akan menemu bual mereka secara langsung. Dia pernah bersumpah tidak akan menjejakkan kaki ke kawasan majoriti Cina untuk membuat liputan sehinggalah mereka mengakui kesilapan dan kembali ke pangkal jalan, tetapi hatinya mula goyah setelah bertemu dengan seorang wanita Cina. Keyakinan yang dipegangnya selama ini runtuh, malah memberi kesan besar kepada program itu sendiri. Siapakah wanita Cina yang ditemuinya itu? Apa yang berlaku di antara mereka? Mari kita saksikan. Nama saya Siti. Saya merupakan pengacara utama untuk sebuah program berita di sebuah stasiun TV di Kuala Lumpur. Tugas saya adalah untuk menyampaikan kebenaran kepada penonton, tetapi saya sentiasa bersemangat melaporkan isu-isu berkaitan hubungan antara kaum di Malaysia. Rating program saya sangat tinggi. Ramai rakyat Malaysia, terutamanya orang Melayu, bersetuju dengan pendekatan kami yang mendesak kaum Cina yang degil dan tidak sedar diri untuk bermuhasabah. Dahulu, saya telah beberapa kali menghasilkan edisi khas yang menghantar message yang kuat kepada mereka. Saya berbangga karena telah membina kedudukan saya sebagai seorang pengacara yang dipercayai oleh rakyat. Dibesarkan dengan pendidikan yang menekankan semangat kebangsaan Melayu di Malaysia, saya sejak kecil lagi mempunyai sentimen negatif terhadap sikap sesetengah kaum Cina. Sejarah yang diajar dalam buku teks, pelbagai tindakan provokatif yang dilaporkan dalam berita, dan perbualan harian orang dewasa di sekeliling saya yang penuh dengan retorik perpaduan di bawah satu acuan sudah cukup untuk membuatkan saya tidak mempercayai mereka. Saya juga tidak ragu-ragu mempercayai bahwa kaum Cina adalah golongan yang lupa daratan, sombong, dan memandang rendah terhadap kaum pribumi. Lama-kelamaan, saya mulai merasakan bahwa adalah menjadi misi saya untuk menyampaikan realiti bahwa kami sentiasa diprovokasi oleh mereka. Dengan semangat ini, saya menumpukan sepenuh tenaga kepada program berita saya. Titik perubahan tiba semasa perancangan sebuah program istimewa. Program khas ini memerlukan saya dan kru program untuk pergi sendiri ke Kuala Lumpur, ke kawasan tumpuan mereka, untuk mendedahkan wajah sebenar masyarakat Cina Malaysia. Bagi saya, yang selama ini lantang memperjuangkan kebenaran di pihak saya, tugas ini amat bermakna. Namun, pada masa yang sama, saya juga berasa sedikit gemetar karena ini adalah kali pertama saya akan bergaul secara mendalam dengan mereka untuk penggambaran. Dalam temu bual kali ini, kita akan bongkar kepura-puraan mereka dan sampaikan kebenaran kepada penonton di seluruh Malaysia. Dengan tekad yang kuat ini, saya dan pasukan penggambaran menaiki kendaraan menuju ke destinasi kami. Pada hari pertama penggambaran di Kuala Lumpur, saya dan pasukan kru berjalan-jalan di sekitar kawasan tumpuan mereka. Kami coba menangkap sikap sebenar orang Cina, bukan image ramah dan mesra yang sering digambarkan oleh media luar, tetapi wajah sebenar mereka yang mengkhianati semangat kebangsaan, yang coba memuaskan kepentingan pribadi dengan cara merendah-rendahkan kaum lain. Namun, bertentangan dengan jangkaan kami, kebanyakan orang Cina yang kami temui sangat sopan, malah mereka sangat mesra dengan kami, orang Melayu. Kita perlu gunakan pendekatan yang lebih provokatif untuk menampakkan wajah sebenar mereka. Karena langsung tidak mendapat rakaman yang kami inginkan, saya yang mula resah berbincang dengan pengarah dan coba mendekati mereka dengan cara yang lebih agresif. Tetapi, di mana-mana pun kami masih tidak menemui bayangan orang Cina yang jahat yang kami cari. Akhirnya, karena tidak dapat mencari sesiapa yang akan membalas dengan kata-kata kesat, kami memutuskan untuk menukar strategi dan menjalankan temu bual jalanan untuk memancing isi hati mereka. Jika saya sengaja mendedahkan perkara yang mereka sembunyikan daripada dunia, perkara yang mereka tidak mau orang tahu, pasti saya akan dapat melihat sifat angkuh dan tidak munasabah mereka. Dengan keyakinan ini, saya mula mendekati ramai orang Cina secara rawak. Mengapakah kaum Anda tidak mau mengakui kesilapan dan menerima sepenuhnya identiti Malaysia? Apa pandangan Anda tentang isu perpaduan kaum? Kadang-kadang saya coba bertanya soalan-soalan yang sangat langsung seperti ini, tetapi mereka tidak melenting. Ada kalanya, mereka menjawab sambil tersenyum dan mengambil berat tentang kami. Itu isu antara ahli politik kan? Tapi hubungan kita sebagai rakyat biasa, bukankah baik-baik saja? Walaupun jawaban mereka yang coba mengelak secara halus itu seperti yang saya jangkakan, sikap mereka yang tenang dan ikhlas semasa menjawab sangat berbeza daripada apa yang saya cari. Walaupun ini topik yang sangat sensitif, mereka semua bersikap seolah-olah tiada apa-apa.
benar-benar kaum yang tidak mempunyai gambaran besar. Walaupun saya coba mengulas sedemikian untuk menyedapkan hati, dalam hati saya mulai cemas. Kalau begini, program ini hanya akan menjadi seperti dokumentari pelancongan biasa, tanpa sebarang pendedahan mendalam. Ketika saya berasa cemas dan bergegas di jalanan, seorang wanita Cina menegur saya dalam bahasa Melayu yang fasih dan baku. Ini penggambaran untuk program TV dari stesen mana ya? Wanita bernama Mei Ling itu menyapa saya dengan suara yang ceria dan menyenangkan. Dia nampaknya pernah belajar di sebuah universiti tempatan yang majoritinya pelajar Melayu, dan bercakap dengan saya dalam bahasa Melayu yang sangat lancar. Saya minat dengan budaya dan sejarah Melayu, sebab itu saya belajar di sana dulu. Melihat senyumannya yang tulus sambil berkata begitu, saya sendiri tidak dapat menahan diri daripada berpikir, mungkin orang Cina ini baik juga. Perlahan-lahan, saya mulai merasakan daya tarikan dalamannya. Rasanya seperti berbual dengan rakan senegeri. Terhadapnya, yang mesra berbual dengan saya, dan kru walaupun kamera tidak merakam, saya memutuskan untuk membuat satu permintaan yang berani. Boleh tak kalau esok atau lusa kami datang ke rumah Cik Meiling untuk sesi temu bual? Walaupun Cik Meiling menunjukkan riak wajah terganggu seketika, dia segera tersenyum kembali dan bersetuju. Boleh, tapi apartemen saya kecil dan sedikit bersepah. Kalau tidak kisah, silakan datang. Di sebalik senyuman yang ditunjukkan oleh Cik Meiling, apakah yang tersembunyi? Saya pikir, jika Cik Meiling yang arif tentang hubungan antara kaum ini diajukan soalan yang sukar bagi orang Cina, dia pasti tidak akan dapat mengelak. Adakah dia akan hilang sabar dan marah? Atau adakah dia akan terus berbohong untuk menutupinya? Atau mungkin menggunakan pelbagai helah untuk melarikan diri? Apapun jawabannya, saya pasti dapat merakam sikap sebenar orang Cina. Dengan pemikiran ini, saya yakin program istimewa ini akan menjadi topik hangat di seluruh Malaysia. Keesokan harinya, kami tiba di rumah Cik Meiling di sebuah komuniti yang subur dengan kehijauan di Kuala Lumpur. Kami segera menghidupkan kamera dan memulakan temu bual. Pada mulanya, kami hanya berbual santai. Drama TV atau program reality dari saluran tempatan yang diminatinya, atau kesannya selepas belajar di universiti, semuanya bertujuan untuk membiarkan Cik Meiling meluahkan kecintaannya terhadap budaya Malaysia secara amnya. Selepas kira-kira 20 menit, saya rasa masanya telah tiba. Saya pun memberanikan diri untuk masuk ke topik utama. Baiklah, Cik Meiling. Dari pandangan kami orang Melayu, kami rasa keikhlasan kaum Cina untuk benar-benar menjadi sebahagian daripada Malaysia masih belum mencukupi. Apa pandangan Anda tentang hal ini? Saya sendiri paham bahwa soalan ini bersifat provokatif. Tetapi tujuan saya datang ke sini adalah untuk menyampaikan perkara-perkara yang pedih di telinga orang Cina ini. Cik Meiling memandang saya dengan serius, tersenyum tenang, dan menjawab seolah-olah memilih kata-katanya dengan perlahan. Adakah keikhlasan kami yang tidak mencukupi, atau adakah suara kami yang tidak pernah sampai kepada saudara-saudari kami yang berbangsa Melayu? Pernahkah Cik Siti terfikir tentang soalan ini? Jawaban Cik Meiling di luar jangkaan saya, membuatkan saya terdiam seketika, dan tidak dapat membalas dengan baik. Melihat keadaan saya, Cik Meiling tidak menunggu jawaban saya dan mula mengemukakan pandangannya sendiri. Ramai orang Cina, termasuk saya, coba menghadapi sejarah dan kami rasa kami telah menunjukkan niat baik yang secukupnya kepada kaum Melayu. Saya rasa orang Cina sudah sangat tabah bersabar. Tapi sebaliknya, sejauh manakah fakta mengenai demokrasi, kebebasan, dan keinginan kami untuk mengekalkan identiti kami disampaikan dengan betul kepada saudara-saudari Melayu kita? Saya ragu-ragu tentang itu. Cik Meiling tidak menunjukkan kemarahan atau rasa tidak puas hati, sebaliknya bercakap dengan tenang dan logik. Berhadapan dengan sikap yang lebih tenang dan jujur daripada mana-mana orang Cina yang pernah saya temui, saya mula keliru. Kata-katanya yang sama sekali tidak bernada permusuhan terhadap kami bukan sahaja menggoyahkan saya, tetapi pasti juga membuat ramai kru stesen TV berasa goyah. Untuk memecahkan suasana tegang di antara kru, saya segera bertanya kepada Cik Meiling, kesabaran orang Cina yang Cik Meiling sebutkan itu, sebenarnya merujuk kepada apa? Terhadap soalan saya, Cik Meiling mula menjawab satu persatu dengan teliti. Terhadap retorik berterusan yang mengatakan kami adalah pendatang, malah menekan ruang hidup kami di peringkat nasional. Kaum kami beroperasi berdasarkan perlembagaan persekutuan dan proses demokrasi. Tetapi ada pihak yang seolah-olah mengabaikan realiti ini, tiba-tiba menimbulkan isu perkauman dan secara paksa mendakwa hak keistimewaan mutlak. Mendengar hujah Cik Meiling, darah saya menyirap. Itu hanya pandangan sebelah pihak dari kaum Cina, kan? Itu juga pandangan sebelah pihak dari kaum Melayu. Saya ingin membantah,
Dari segi sejarah, nenek moyang kami datang ke sini dan membina negara ini bersama-sama. Saya juga diajar bahwa ini adalah negara saya. Tafsiran terhadap kontrak sosial juga berbeza. Saya rasa kami bebas untuk menjalani kehidupan kami sendiri di Malaysia. Karena itu, terhadap hujah saya, Cik Mei Ling seolah-olah ingin menyampaikan sesuatu dan mengembangkan hujahnya. Sebab itulah, pihak Melayu ada hujah mereka, pihak Cina pun ada hujah mereka. Walaupun kedua-dua pihak ada perkara yang ingin diperkatakan, ada pihak yang secara paksa menggunakan majoriti mereka untuk menakut-nakutkan secara unilateral. Dengan cara ini, dialog tidak mungkin berlaku. Tindakan seperti ini boleh mencetuskan ketegangan kaum. Sebagai jiran senegara, orang Cina tidak boleh menerimanya, bukan? Hanya karena kita berkongsi tanah air yang sama, maka kami bersabar. Saya bukan tidak boleh memahami hujah Cik Mei Ling, tetapi jika saya tidak membantah, ia akan menampakkan seolah-olah orang Cina ini terlalu baik. Sebagai seorang Melayu, saya perlu menyampaikan perspektif yang betul. Anda kata bersabar, tetapi bukankah kaum Cina pada masa lalu telah mengkhianati kontrak sosial dan memecah belahkan perpaduan negara dari tangan kami? Saya membayangkan penonton di hadapan TV akan bersetuju dengan hujah saya. Bukan sahaja Cik Mei Ling, malah seluruh kaum Cina pasti akan terdiam. Saya sedang berpuas hati memerhatikan reaksi Cik Mei Ling, tetapi dia mengeluh perlahan dan membuka mulut. Susahlah macam nih. Apa kaitan keadaan semasa kaum Cina dengan isu kontrak sosial masa lalu? Saya ada ramai kawan Melayu dan saya suka orang Melayu. Tetapi apabila berbual dengan sesetengah orang Melayu, apabila keadaan menjadi tidak memihak kepada mereka, mereka seolah-olah berpakat akan mula bercakap tentang sejarah lampau dan maruah bangsa. Apa yang saya dah buat pada awak? Maaf cakap, tapi kalau awak semua begitu mengambil berat, sila belajar sejarah yang betul. Cik Mei Ling selesai bercakap, membetulkan duduknya di kerusi dan sekali lagi membuka mulut. Terhadap saya, yang setiap hari tidak dapat memahami apa yang dikatakannya, saya memutuskan untuk menumpukan sepenuh perhatian untuk mendengarnya. Memang benar, dahulu ada sejarah pahit hubungan antara kaum. Saya tidak menafikan sepenuhnya perkara itu. Cuma, ada beberapa perkara yang ingin saya beritahu. Pertama, Cik Siti menggunakan perkataan memecah belahkan. Saya rasa itu adalah pilihan kata yang agak menyedihkan. Memang benar, bagi orang Melayu, tindakan kami mungkin kelihatan seperti memecah belahkan. Tetapi pada masa yang sama, kaum Cina juga telah memelihara budaya Tionghoa di sini. Itu juga satu fakta. Kalau dikatakan ini adalah masalah warisan sejarah dan tidak seperti yang diharapkan oleh orang Melayu, maka tiada apa yang boleh dikatakan. Tetapi saya percaya orang Cina pada masa itu juga mempunyai niat baik. Untuk memelihara tulisan Cina, nilai-nilai Konfusianisme, maka mereka berusaha dalam pendidikan dan pemulihan budaya. Saya berpendapat bahwa sumbangan kaum Cina terhadap pemeliharaan dan pemodenan budaya Tionghoa di Malaysia ini sedikit sebanyak memang wujud. Kata-kata Cik Mei Ling sangat berbeza dengan apa yang saya pelajari selama ini. Walaupun saya berasa marah, pada masa yang sama saya mulai meragui pendidikan yang saya terima. Cik Mei Ling menyambung, para sarjana dunia juga membuat kesimpulan bahwa model pembangunan masyarakat Cina di Malaysia telah mengekalkan keindahan tradisi Cina. Walaupun begitu, saya bukan ingin menyokong perpecahan kaum. Cuma saya rasa, jika kita mempelajari sisi ini dengan baik dan berdialog atas dasar itu, ia akan menjadi lebih membina. Berhadapan dengan kandungan yang diceritakan oleh Cik Mei Ling, saya tidak dapat menahan rasa terkejut. Saya hanya mampu menjawab ala kadar. Walaupun itu benar, ia tidak boleh menghalalkan sikap chauvinis setengah pihak, kan? Terhadap kata-kata saya, Cik Mei Ling mengangguk besar sambil menjawab, tentu sekali, kami tidak mencari provokasi, saya juga berpendapat orang Cina harus bijak. Sebenarnya, mengenai sejarah lampau, kaum Cina telah menunjukkan niat untuk dialog terbuka dengan kaum Melayu, membuka pintu untuk lawatan dan perdagangan. Namun, walaupun ada fakta-fakta ini, Anda semua seolah-olah tidak melihat niat baik ini. Setiap kali pilihan raya, ada sahaja ugutan dan tekanan. Mungkin sikap sesetengah ahli politik Cina juga ada yang boleh dipertikaikan, tetapi kami, orang Cina, juga sedang bersabar dengan tekanan yang berulang kali datang dari pihak lain. Mendengar kenyataan ini, saya pun berasa marah. Kalau ada yang nak dikatakan, katakan sahaja. Terhadap hujah yang hanya mengatakan bersabar tanpa membuat pendirian, saya tidak boleh memaafkannya. Itu keputusan kaum Cina sendiri kan? Tak perlu bersabar, luahkan saja berkali-kali kan? Juru kamera dan kru juga mengangguk setuju dengan hujah saya. Pada ketika ini, saya rasa hujah Cik Mei Ling mungkin tidak disokong oleh orang Cina sendiri.
Cik Siti, adakah Anda tahu fakta bahwa lebih 70% orang Cina Malaysia menyokong untuk mengekalkan status quo dan tidak mau asimilasi sepenuhnya? Kata-kata Cik Mei-ling ini juga sangat mengejutkan bagi kami. Kalau kami yang berhujah begitu, tidak mengapa. Kenapa pula kaum Cina yang senegara mahu menjaga jarak? Bukankah sepatutnya mereka yang terpencil dan perlu bergantung pada kami? Merasa jengkel dengan sikap orang Cina yang terlalu angkuh ini, saya dengan sedar akan kamera, bercakap dengan jelas. Walaupun mungkin sangat biadab terhadap Cik Mei-ling yang telah berhadapan dengan saya dengan ikhlas, saya tetap merasakan perkara yang perlu disampaikan mesti disampaikan. Saya bimbang Cik Mei-ling akan kecewa dan tidak dapat meneruskan temu bual, tetapi dia terus bercakap. Sebagai seorang yang menyayangi kedua-dua belah pihak, keputusan ini sangat mengejutkan bagi saya. Cik Mei-ling berkata sambil menundukkan pandangannya seketika. Tetapi pada saat berikutnya, dia sekali lagi mengambil sikap yang di luar jangkaan saya. Walaupun terkejut, tetapi saya rasa keputusan ini tidak dapat dielakkan. Melihat Cik Mei-ling yang memandang tepat ke mata saya dan menjawab begitu, saya tidak dapat menahan diri daripada bertanya. Cik Mei-ling juga bersetuju terhadap soalan saya. Cik Mei-ling menjelaskan dengan kata-kata yang jelas. Ada bahagian yang saya setuju. Seperti yang saya katakan tadi, kaum Cina telah menunjukkan niat baik, membuat banyak pelaburan dan interaksi. Walaupun begitu, media arus perdana tidak melaporkan perkara ini atau menganggapnya sebagai perkara biasa. Nampaknya selalu mencari masalah dengan kaum Cina. Tiba-tiba mengharamkan produk tertentu dari syarikat Cina juga untuk menekan kami. Nampaknya seperti memutarbelitkan peraturan ekonomi dan semua perkara secara paksa. Kami, orang Cina, tidak pernah menuntut Jepun atau Amerika sentiasa meminta maaf atas sejarah lampau. Terhadap zaman darurat dahulu pun begitu. Karena kami tahu, generasi kami saling membenci karena perkara lampau tiada maknanya. Karena kami perlu memandang ke hadapan. Lagipun, kaum Melayu pun contohnya tidak meminta maaf kepada negara jiran seperti Thailand atas isu-isu sempadan, kan? Walaupun tahu kenapa perlu minta maaf, tetapi meletakkan diri sendiri ke tepi dan sentiasa menuding jari kepada kaum Cina. Kalau begitu, orang Cina pun akan rasa meluat. Sejujurnya, isi hati sebenar mungkin berurusan dengan kamu semua sangat menyusahkan, biarlah kita hidup masing-masing. Walaupun saya tidak mau orang Cina berpikir begitu, tetapi jika terus-terusan diganggu seperti ini, mungkin ia tidak dapat dielakkan. Inilah kebenarannya. Mendengar kata-kata Cik Mei-ling, bukan sahaja saya, malah semua kru pasti terdiam. Kata-kata Cik Mei-ling mengandungi banyak perkara yang kami tidak tahu, tetapi saya tidak rasa dia berbohong. Bagi dia, yang benar-benar ingin memahami dan menyayangi negara ini, dapat dirasakan bahwa ini adalah satu realiti yang sangat menyedihkan. Ini bermakna kami, rakyat Malaysia dari kaum majoriti, bukan saja tidak tahu banyak fakta, malah dididik dengan persepsi yang salah. Cik Mei-ling, apa yang Anda katakan itu adalah fakta, kan? Sebagai seorang pengacara, walaupun berasa malu, saya tetap mengesahkan fakta yang saya tidak tahu. Melihat Cik Mei-ling mengangguk dengan sedih, saya hanya mampu terdiam. Boleh kita hentikan kamera sekejap? Saya akhirnya dapat mengeluarkan ayat itu dan hanya mampu terduduk tergamam. Cik Mei-ling yang bimbang dengan keadaan saya, mengusap belakang saya dengan lembut untuk menenangkan saya. Selepas 30 menit, saya menghidupkan semula kamera. Saya perlu menyampaikan fakta ini kepada rakyat Malaysia. Mengenai butiran kata-kata Cik Mei-ling, ramai penonton pasti tidak tahu. Oleh itu, saya bercadang untuk melaporkannya dengan teliti dan tanpa salah faham. Akhir sekali, sila berikan beberapa kata kepada penonton di Malaysia. Saya rasa bukan hanya satu pihak yang betul atau salah. Sejarah itu kompleks. Melihat sesuatu hanya dari satu sudut tidak akan menampakkan kebenaran. Oleh itu, saya berharap kita, baik Melayu maupun Cina, dapat saling mengakui dan menilai dari pelbagai sudut. Kita adalah jiran senegara yang berkongsi tanah air. Alangkah baiknya jika kita boleh menjadi rakan kongsi yang bersama-sama membina masa depan secara positif. Pada saat terakhir menyerahkan kesimpulan kepada Cik Mei-ling, sebagai seorang pengacara, saya sudah hilang kelayakan. Tetapi saya tetap mahu menyampaikan kata-katanya. Cik Mei-ling, maafkan saya karena membuat Anda melalui semua ini. Terhadap saya yang menunduk, Cik Mei-ling menunjukkan senyuman yang sangat manis. Cik Siti pun susah juga, ya? Mungkin ada fakta yang tidak dapat dilihat di bawah sistem sedia ada juga perkara yang sukar disentuh karena kedudukan. Tetapi akhirnya Cik Siti serahkannya kepada saya. Ini menunjukkan Cik Siti bertekad untuk melaporkan fakta tentang hubungan kaum dengan jujur. Saya rasa sangat gembira. Kata-kata Cik Mei-ling menusuk ke dalam hati saya. Bukan karena sebab yang indah seperti terharu, tetapi karena ia membongkar hati saya yang jahat.
Sejujurnya, sehingga ke saat terakhir, saya masih ragu-ragu sama ada mau menyampaikan apa yang difikirkan oleh kaum Cina kepada penonton. Lebih-lebih lagi, saya pada asalnya berpikir, asalkan saya dapat merakam gambar orang Cina mengaku salah dan menangis tersesak-esak, saya akan dapat menaikkan rating. Saya pada asalnya berpikir, asalkan saya mendedahkan kepura-puraan mereka, popularity program dan popularity saya akan meningkat. Sungguh memalukan. Tetapi terima kasih kepada Cik Mei Ling, saya sadar akan fakta yang sepatutnya diketahui sebagai seorang rakyat Malaysia, dan fakta yang sepatutnya diketahui dan disampaikan sebagai seorang pengamal media. Jika saya tidak bertemu dengan Cik Mei Ling, saya rasa saya akan terus menghasilkan program yang penuh dosa. Sungguh menakutkan. Tetapi karena bertemu dengan Anda, program ini menjadi hebat. Saya sendiri juga telah matang. Sama ada ia boleh disiarkan begini atau tidak, bergantung pada keputusan pihak atasan. Tetapi hanya kandungan yang kami temu bual di sini, saya boleh berbangga mengatakan ia tidak salah. Terima kasih, Cik Mei Ling. Walaupun sekarang apabila teringat kembali, saya rasa saya terlalu bersemangat pada masa itu, tetapi saya menyampaikan isi hati saya kepada Cik Mei Ling dan meninggalkan rumahnya. Hasilnya, temu bual dengan Cik Mei Ling sebagian besarnya dipotong dan disiarkan dalam bentuk yang sangat diringkaskan. Sekarang saya paham bahwa sikap kita terhadap kaum Cina adalah tidak betul. Walaupun tidak mengatakan ia salah, tetapi saya rasa ia bukanlah sikap yang boleh kita banggakan sebagai betul. Namun, dalam siaran, ia telah diringkaskan secara besar-besaran dan menjadi program yang berpusat pada propaganda lain. Sejujurnya, saya sangat kecewa. Terhadap Cik Mei Ling juga, saya dipenuhi dengan rasa bersalah, tetapi saya tidak akan berputus asa. Demi sebuah dunia di mana tiada lagi perkataan seperti asimilasi paksa atau kebencian kaum di antara kita. Untuk merealisasikan hubungan yang diimpikan oleh Cik Mei Ling juga, sebagai seorang pengamal media, saya bercadang untuk terus berusaha. Walaupun saya sadar bahwa menulis kenyataan seperti ini di platform sosial adalah sangat berbahaya, tetapi ini adalah satu bentuk penzahiran tekad saya. Apa pendapat Anda tentang cerita hari ini? Jika tidak keberatan, sila langgan saluran ini dan berikan like. Kami akan sangat gembira. Jika Anda mempunyai sebarang message untuk Cik Siti yang sanggup mempertaruhkan kerjayanya sebagai pengacara untuk menyampaikan kebenaran setelah bertemu dengan Cik Mei Ling, atau jika ada topik yang Anda ingin kami terokai, sila beritahu kami di ruangan komen.